几天哦，跟。姐姐来吧，姐来吧。很久来了。啊，姐来，姐姐来，姐来，姐来，姐来，姐来，姐来了。Boleh. Itu handphone halap DSLR. Tapi tiga lens je. Kita satu lens je. Oh. Okay, sorry, sorry. Oh, you pakai kasut lah? Oh, kasut apa tu? Kaki lagi licin dah rasa. Oh, iya ke? Sebab ni, apa? Baku dia lah. Lagi licin lah. Dia tukar apa? Crop? Sesuai lah crop dengan air. Oh, lama aku pula. Okey, jap. Kau edit je lah. Boleh? Jangan tarik aku juga. Nak pergi situ. Oh, tak ambil. Eh, tak ambil? Tak ambil. Tak ambil ke ambil? Tak, tak. Jalan je. Jalan je. Okey, kejap bang. Sekejap tak? Wait for a while. The background. Yeah, background. I mean, this one, it just sit up. Yeah, that. Her phone. Yeah. Oh. So, dia nak buat video. Tak nyakap, aku buat. Ni jadi bukan RM50 lah. Kenapa tak bisa main tanpa diganggu? Yang belakang kat belakang tu nanti kira. Terutama dua orang. Terutama yang pakai sepatu hitam.